Open Sea. Open Sea sana. Salah. Sebelah sana. Itu Tioman. Mana Tioman? Manggil sana ni. Oh, yang besar tu. Oh, yang besar Tioman. Mungkin tak nampak dekat kamera. Kamera dah ada titisan air dah. Telap sikit. Sup. Ya. Yeah. Ah, makin berkabus. Telap sikit. Sikit. Dia macam gini kan. Nak view cantik lah. Pasang tali. Ah, betul. Pasang tali. Betul di sini. Untuk view sini. Baik. Jangan mandi, okey? Okey, mantap. Mantap eh? Terbaik lah. Terbaik eh? View memang cantik. Huh. Ini kalau matahari aja. Moment ni yang nak sunset. Sunrise. Yo, lepas sikit. Tak apa. Tapi kalau nak pergi sini kena pagi lah kan. Pukul berapa dah nak gerak-gerak. Pukul 4 dah kena start. Puncak. Right. Okay, jumpa lagi. Kita nak naik atas.